kan? Ya. Iza, siapakah yang menghantar kamu ke sekolah? Bapak saya. Oke. Di manakah kamu diturunkan oleh bapak kamu? Dekat security. Apakah kenderaan yang kamu naik ketika ingin ke sekolah? Kereta. Kereta, oke. Mesti kamu semua pelik kan kenapa cikgu tanya soalan begini? Ya. Sebab ini soalan-soalan cikgu tadi berkaitan dengan tajuk pembelajaran kita pada hari ini, yaitu kata ganti tanya. Oke, Baiklah. Hari ini kita akan belajar pasal kata tanya. Oke. Hari ini kita akan belajar kata tanya ya. Baiklah. Yang pertama, sebelum kita masuk lagi mendalam pasal kata tanya, kita mesti tahu maksud kata tanya. Maksud kata tanya adalah perkataan yang digunakan untuk bertanyakan sesuatu, untuk kita tanya sama orang. Seterusnya kita perlu tahu ciri-ciri kata tanya. Macam mana kita mau kenal adakah itu kata tanya? Pertama, kata tanya mesti diikuti oleh partikel ka apabila digunakan di awal ayat tanya. Maksudnya, apabila di awal ayat kata tanya dia perlu ada tambahan ka. Seterusnya, partikel ka tidak perlu ditambah jika kata tanya digunakan di akhir ayat. Contohnya kalau kata tanya ini dia di akhir ayat, dia tidak perlu apa? Tidak perlu ada ka. Tidak perlu ada ka. Seterusnya, ciri-ciri kata tanya adalah kata tanya boleh wujud di awal, di akhir atau di tengah ayat. Apabila menggunakan kata tanya perlu ada tanda tanya yang ini, simbol dia macam telinga, lepas itu dia ada arti-arti. Jadi ini simbol mesti diletakkan di akhir ayat. Faham? Seterusnya, 3 jenis kata tanya. Kita ada 3 jenis kata tanya. Yang pertama, kata ganti tanya, kata keterangan tanya, kata bilangan tanya. Tapi hari ini cikgu akan ajar kamu satu sahaja, yaitu kata ganti tanya. Kata ganti tanya. Kata ganti tanya ini dia ada merujuk 3 sahaja, yaitu apa, siapa, mana. Kita tengok yang pertama. Kata ganti tanya pertama ialah apa. Merujuk kepada, dia boleh dipakai guna benda, perkara, hal, binatang, tumbuhan. Contoh ayat, apakah nama bangunan itu? Paham, cikgu? Kata ganti tanya yang kedua yaitu siapa. Siapa merujuk kepada orang, nama, guru. Contoh ayat, siapa nama kamu? Yang terakhir, kata ganti tanya mana. Kalau mana ni ingat saja dia merujuk satu sahaja, yaitu tempat. Contoh ayat, di manakah kamu tinggal? Boleh faham? Baiklah. Sekarang kita akan bermain satu kuis. Ini nama dia kuis kata tanya. Di sini cikgu cara bermain kuis ni, dia ada 5 kotak. Jadi 5 kotak tu dia ada tulis, ada nomor 1 hingga 5. Jadi setiap nomor itu di sebalik dia ada soal
dan nanti kamu akan dapat dia punya soalan lah. Oke, paham? Paham, Cikgu. Oke. Seterusnya ialah begini, main dia. Kamu tidak perlu pergi depan. Oke, nanti cikgu akan bantu kamu untuk tekan itu kotak ya. Kamu hanya perlu berdiri di depan kamu dan juga kamu bagikan cikgu kotak mana yang kamu mau pilih jawabannya ya. Oke. Paham? Paham. Boleh kita mulakan? Boleh. Oke, Zamira. Saya pilih nomor 5 lah, Cikgu. Oke, nomor 5. Oke, isi tempat kosong kah yang memetik bunga di taman Herb? Mana satu? Cikgu. Oke, kita terima. Oke, betul. Oke, next. Mana satu? Soalan nomor 1. Oke, nomor 1. Oke, soalan nomor 1. Nama binatang itu Eka, Dika, Sika, Di. Sikali. Oke, si betul. Yakin? Betul, iya. Betul. Oke. Oke, sekarang next soalan nomor 4. 4. Oke. Oke. Ruang kosong kah guru yang mengajar subjek bahasa Melayu di sekolah ini? Siapa? Di. Oke, betul. Oke, next ada 2 soalan lagi. Mana satu? Soalan nomor 3. Oke, 3. Oke, soalannya kah laluan untuk ke Taman Herb? Di kali, Cikgu. Di. Oke, tidak terima. Oh, salah. Tidak apa, nanti kita cari balik. Oke, yang soalan last nomor 2. Kah nama pokok ini? B, Cikgu. Oke, coba. Alright, berikan tepukan. Oke, tapi belum lagi boleh siap sebab tadi ada soalan yang salah kan? Iya. Jadi siapa yang mau volunteer? Zamira lah. Oke. Soalan dia tadi. Ruang kosong kah laluan untuk ke Taman Herb? Kalau tempat di mana sih? Oke, betul. Berikan tepukan. Oke. Lihat yang mata kamu. Nah, 5/5. Yeay. Oke, good job. Oke. Seterusnya kita akan belajar lebih serius, yaitu membuat latihan berdasarkan pemahaman kamu daripada yang cikgu ajar tadi. Ini merupakan soalan yang kamu akan jawab di nanti sekejap lagi. Oke. Sebelum kamu menjawab soalan, cikgu mau kamu baca petikan dengan teliti dan jawab semua soalan di belakang dia. Semua soalan, 5 soalan ini jawabannya semua berdasarkan di petikan. Jadi cikgu mau kamu baca petikan ini dengan lebih teliti, oke? Baik, cikgu. Oke. Kamu paham juga kan? Paham. Oke. Sebelum cikgu agikan kepada setiap kumpulan, cikgu mau yang tidak pandai membaca, yang belum berhenti membaca angkat tangan. Oke, nanti kamu cari pasangan yang berhenti membaca, oke? Supaya dia boleh bantu kamu. Paham? Paham, cikgu. Sekarang cikgu akan edarkan satu pasangan satu kertas saja. Oke.
belajar yang berarti membaca, tolong bantu kawan kamu. Cikgu mau kamu bantu kawan kamu, dan yang belum berarti membaca itu bersama belajar dengan kawan kamu yang berarti membaca. Nanti kalau ada soalan ataupun yang kamu tidak paham dengan soalan cikgu, boleh bertanyakan kepada cikgu. Kamu boleh soalan cikgu? Paham? Oke. Sekarang kamu boleh mulai menjawab. Ada yang susah? Soalan 5. Ya. Apakah penggunaan taman herbal kepada guru dan pelajar? Oke. Boleh bacakan. Taman herbal ini juga berguna kepada guru dan murid sekolah ini untuk mengkaji dan membuat eksperimen. Itu adalah kegunaannya. Paham? Paham. Oke. Oke, 15 menit sudah berlalu. Semua sudah siap? Siap. Betul? Betul. Oke, lepas ini cikgu mau setiap satu kumpulan berdiri, cikgu akan pilih secara rawa untuk bangun dan membaca soalan serta jawaban. Baru kita sama-sama tanda, oke? Oke, kumpulan 1 berdiri. Kumpulan Iza lah kan? Ya. Oke, soalan pertama. Baca soalan dan bagi jawaban. Siapakah yang terlibat dalam aktiviti gotong royong pada hari Sabtu itu? Guru dan murid. Betulkah semua kumpulan dapat jawaban yang sama? Betul. Betul. Oke. Kalau betul, tanda betul. Kalau salah, tanda salah. Dan salin jawaban kamu di bawah jawaban yang salah tadi. Paham? Paham. Oke, tanda. Soalan 2. Oke, cikgu mau. Oke, sana kumpulan sana. Berdiri. Oke. Apakah tujuan aktiviti gotong royong tersebut diadakan? Mengeratkan silaturahim. Semua dapat jawaban yang sama? Iya. Oke, betul. Tepuk tangan. Oke. Macam tadi yang cikgu bilang, kalau betul tanda betul, kalau salah tanda salah, dan salin jawaban yang betul. Jangan menipu, oke? Oke, jawaban ketiga cikgu mau kumpulan sana lagi. Oke, berdiri. Di manakah aktiviti gotong royong ini dijalankan? Sekolah Kebangsaan Palong 7. Oke, betul. Oke, soalan 4. Kumpulan lain pula. Berdiri. Apakah nama herba yang boleh dijadikan ulam-ulaman untuk
Oke, betul. Oke, kumpulan 5. Apakah kegunaan taman herba kepada guru dan pelajar? Untuk mengkaji dan membuat eksperimen dalam mata pelajaran. Semua dapat jawabannya sama? Iya. Oke, Tania, kita sudah habis menjawab semua soalan. Oke, kamu masih dekat kedudukan kamu. Oke, sebelum Cikgu kutip, kamu punya kertas soalan. Cikgu mau kamu tulis nama kamu serta kumpulan kamu, nama kamu dan pasangan kamu di depan. Cikgu akan kutip sebentar lagi. Sudah tulis nama? Sudah. Oke, jawab ya. Alright. Oke, baiklah. Jadi oke juga kamu. Oke. Oke, sebelum kita habis, cikgu mau tanya kamu, apa yang kita belajar hari ini? Kata tanya. Oke, kata tanya. Cikgu mau tanya. Kata tanya apa yang kita belajar hari? Ada 3 kan tuh? Iya, kata ganti tanya Cikgu. Kata ganti tanya. Oke, kata ganti tanya ada berapa? 3. Oke, coba sebutkan. Apa, siapa, mana? Oke, betul. Jadi tadi pun kan kita ada main kuis kan? Iya. Kuis sama latihan pengukuhan. Jadi cikgu mau ucapkan tahniah kepada kamu sebab ramai juga kan betul. Iya, Cikgu. Kamu ini cerdik. Oke? Bagus. Jadi itu sejarah dari cikgu. Oke?